Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam perpaduan buat seluruh rakyat Malaysia. Pakcik-makcik Oto Arum. Hari ini 1 Oktober 2021 bersamaan dengan hari Jumaat yang penuh barakah. Berikut adalah berita politik kontroversi sepanjang hari ini. Untuk makluman lebih 32 juta rakyat Malaysia, Kerajaan Perikatan Nasional di Putrajaya tetap tidak menyokong Ahmad Maslan untuk menjadi timbalan speaker Dewan Rakyat sekalipun kes mahkamah Ahmad Maslan ditutup dalam mahkamah Malaysia. Saya bacakan laporan sulit tentang pertembungan kuasa antara Perikatan Nasional dan parti AMNO tentang isu jawatan timbalan speaker Dewan Rakyat yang ingin diberikan kepada Ahmad Maslan. Enam parti politik komponen dalam gabungan Perikatan Nasional memutuskan untuk tidak menyokong rancangan parti AMNO mencalonkan Ahmad Maslan sebagai timbalan speaker Dewan Rakyat walaupun ahli parlimen Pontian itu dibebaskan daripada pertuduhan jenayah pengubahan wang haram melibatkan dana rompakan 1MDB baru-baru ini. Berdasarkan secret information turut menyatakan bahawa Perikatan Nasional turut membantah cadangan untuk mewujudkan timbalan Speaker Dewan Rakyat yang ketiga bagi menempatkan seorang ahli parlimen daripada parti pembangkang. Keputusan politik itu dicapai ketika mesyuarat kepimpinan tertinggi gabungan Perikatan Nasional yang dipengerusikan oleh bekas Perdana Menteri Kelapa Malaysia Tan Sri Datuk Haji Maidi Yassin semalam. Satu sumber rahsia politik menyatakan bahawa mesyuarat malam tadi berkata keputusan politik untuk tidak menyokong Ahmad Maslan adalah sesuai dengan prinsip perikatan nasional untuk tidak menyokong mana-mana pemimpin yang terpalit dengan kes jenayah untuk memegang jawatan kanan dalam kerajaan Malaysia. Hakikatnya Ahmad Maslan dibebaskan kerana dia bayar kompaun kata sumber rahsia politik dalam perikatan nasional Ahmad Maslan juga yang merupakan salah seorang penyokong kuat usaha bekas perdana menteri Najib Razak untuk menggulingkan kerajaan Muhyiddin Yassin pada Ogos lalu membayar kompaun bernilai 1.1 juta ringgit yang dikenakan oleh SPRM yang mana agensi rasuah itu berkata ia adalah satu bentuk pemulangan aset. Berikutan pembayaran kompaun tersebut, pihak pendakwaan menarik semula dua pertuduhan jenayah termasuk jenayah pengubahan wang haram kerana Ahmad Maslan tidak mengisytiharkan dana rompakan 1MDB yang diterimanya daripada Najib Razak dan memberi penyataan palsu kepada SPRM. Maka ini antara punca utama pertembungan bermula antara Perikatan Nasional dan Parti UMNO. Muhyiddin Yassin dengan sangat berani membuat langkah politik ini bersama tujuh parti komponen dalam gabungan Perikatan Nasional untuk tetap bertegas menolak amat maslan menjadi timbalan Speaker Dewan Rakyat. Sememangnya Berdasarkan satu sikit information kes Mahkamah Amat Maslan ditutup dalam Mahkamah Malaysia adalah bagi memudahkan laluan ahli Parlimen AMNO itu dilantik sebagai Timbalan Speaker dewan Rakyat. Maka ini adalah perang dingin dalam percaturan politik Malaysia yang sudah bermula antara Perikatan Nasional dan AMNO di Putrajaya. Saya Jufazli Syamat sebagai penganalisis politik bebas melihat perkara ini tidak baik untuk survival kuasa Ismail Sabri di dalam parlimen mahupun di Putrajaya. Kerana kejayaan Ismail Sabri menjadi nakhoda dalam kerajaan perpaduan yang dianggotai oleh AMNO, PAS dan parti-parti komponen Perikatan Nasional bergantung kepada sokongan politik Tan Sri Dato' Haji Maidi Yassin. Maka ketegasan politik Tan Sri Mudi Yassin bersama Perikatan Nasional yang tidak berpuas hati. Amat Maslan dicalonkan sebagai Timbalan Speaker Dewan Rakyat keputusan politiknya tetap sama. Sekalipun kes Mahkamah Amat Maslan ditutup setelah Ahmad Maslan membayar denda kompaun mengembalikan aset dana rompakan 1MDB sebanyak 1.1 juta ringgit Ahmad Maslan dianggap tidak layak untuk menjadi timbalan speaker Dewan Rakyat yang baru Strategi percaturan politik Muhyiddin Yassin juga hasil daripada mesyuarat semalam bersama parti-parti komponen Perikatan Nasional Menolak untuk satu rang undang-undang diwujudkan agar jawatan timbalan Speaker Dewan Rakyat yang ketiga diberikan kepada blok pembangkang. Ini bermaksud Tan Sri Muhyiddin dan Perikatan Nasional turut tidak menyokong jawatan timbalan Speaker Dewan Rakyat itu diberikan kepada parti DAP. Maka Muhyiddin Yassin dan Perikatan Nasional mahukan pemimpin AMNO yang sebelum ini tidak didakwa atas kes jenayah rompakan Tan Sri Muhyiddin Yassin dan gabungan Perikatan Nasional mahu jawatan timbalan speaker Dewan Rakyat itu diisi dalam kalangan pemimpin AMNO yang bersih dan bebas daripada sebarang skandal rompakan ataupun bebas daripada pendakwaan jenayah rasuah dalam mahkamah Malaysia. Ini antara perkara tersirat yang boleh kita fahami yang mana Muhyiddin Yassin tetap menolak kumpulan kartel Najib Razak memegang jawatan-jawatan penting di era pemerintahan Kerajaan Ismail Sabri Yaakob di Parlimen mahupun di Putrajaya kerana bagi Muhyiddin Yassin dan Perikatan Nasional kumpulan kartel politik Najib Razak atau Zahid Hamidi boleh dianggap sebagai kumpulan penjenayah perompak yang dikaitkan dengan modus operandi merompak 1MDB maka Muhyiddin Yassin bersama Perikatan Nasional saya kira membuat keputusan yang tepat dari segi percaturan politik Malaysia dekad baru ini Menolak mana-mana pemimpin Penyamun, penyangak 1MDB yang pro kepada Najib Razak dan Zahid Hamidi Memegang jawatan-jawatan kanan Dalam kerajaan Ismail Sabri Maka ini antara cabaran terbesar Percaturan politik Kartel politik Najib Razak dan Zahid Hamidi bersama Ismail Sabri dalam parti AMNO untuk terus menang dalam percaturan kuasa politik Malaysia. Sememangnya halangan terbesar untuk survival kerajaan Ismail Sabri dan kerajaan AMNO di Putrajaya adalah bergantung kepada keputusan politik Muhyiddin Yassin, parti bersatu dan parti-parti komponen dalam perikatan nasional Andai kata Selepas ini ada lagi kes-kes mahkamah berprofil tinggi Ditutup dalam mahkamah Malaysia Saya menjangkakan dan meramalkan Muhyiddin Yassin dan Perikatan Nasional Akan keluar daripada kerajaan Ismail Sabri Dan ini akan menjadi masalah yang sangat besar Menjadi cabaran yang sangat besar Untuk kepimpinan politik Ismail Sabri Selaku Perdana Menteri ke-9 Malaysia jika Ismail Sabri berani mengambil tindakan untuk menutup beberapa lagi kes mahkamah dalam institusi kehakiman negara, saya kira perkara ini tidak akan menggembirakan Muhyiddin Yassin, Parti Bersatu dan Perikatan Nasional dalam percaturan kuasa Malaysia. Kerana syarat utama yang diberikan oleh Muhyiddin Yassin melantik Ismail Sabri sebagai Perdana Menteri ke-9 Malaysia adalah Ismail Sabri tidak boleh campur tangan dalam kes-kes jenayah rasuah berprofil tinggi melibatkan Najib Razak, Zaid Hamidi, Rosma Mansur dan beberapa lagi pemimpin UMNO dalam institusi kakiman negara. Maka jika syarat ini dilanggar, kita akan menyaksikan Pelantikan Perdana Menteri ke-10 Malaysia sama ada sebelum PRU15 ataupun selepas PRU15. Ismail Sabri akan selamat sebagai Perdana Menteri ke-9 Malaysia sekiranya Ismail Sabri tidak menutup kes mahkamah Najib Razak, Zahid Hamidi, Rosmah Mansur dan konco-konco kartel politik kleptokrat penyambun 1MDB dalam mahkamah Malaysia. Sebaliknya, kedudukan Ismail Sabri tidak akan selamat sebagai perdana menteri jika Ismail Sabri berani menutup kes-kes mahkamah yang lain sememangnya kes mahkamah Ahmad Maslan yang ditutup baru-baru ini tidak menggembirakan Muhyiddin Yassin dan parti-parti komponen Perikatan Nasional bukan sahaja rakyat Malaysia yang tidak gembira Kes mahkamah Ahmad Maslan ditutup dengan membayar denda kompaun 1.1 juta ringgit oleh Ahmad Maslan kepada pihak kerajaan Malaysia. Yang pasti Muhyiddin Yassin dan Perikatan Nasional juga tidak gembira dengan keputusan tersebut sehingga membawa kepada keputusan muktamad Ahmad Maslan tetap tidak layak untuk mendapat sokongan undi daripada ahli-ahli Parlimen Perikatan Nasional untuk diangkat sebagai timbalan Speaker Dewan Rakyat yang baru menggantikan Azalina Uthman yang sudah meletakkan jawatan sebelum ini. Maka, dengan keputusan tersebut, sekali lagi UMNO gagal untuk mendapatkan jawatan timbalan Speaker Dewan Rakyat yang kedua. Sekalipun kes Mahkamah Amat Maslan telah ditutup kerana Muhyiddin Yassin dan ahli-ahli parlimen Perikatan Nasional telah memutuskan semalam Ahmad Maslan tetap dianggap sebagai penjenayah perompak 1MDB setelah mengaku bersalah secara tidak langsung membayar kompaun 1.1 juta ringgit sebagai ganti rugi aset 1MDB yang dirompak atas pemberian derma oleh Najib Razak kepada Ahmad Maslan parti pembangkang sudah tentu tidak memilih Ahmad Maslan untuk menjadi timbalan speaker Dewan Rakyat kerana calon pembangkang adalah Nga Koming ahli parlimen DAP untuk jawatan timbalan speaker Dewan Rakyat yang kedua. Namun Nga Koming juga tidak mempunyai sokongan majoriti untuk menjadi timbalan speaker Dewan Rakyat maka untuk jawatan tersebut masih kosong dalam Dewan Rakyat Pakcik Cik Oto' Aro Apapun keputusan Muhyiddin Yassin dan Perikatan Nasional ini Cukup bijak dalam bermain tali percaturan kuasa real politik Dalam negara Malaysia sebelum PRU15 diadakan Dan ini menunjukkan pengaruh kuasa Muhyiddin Yassin dan Perikatan Nasional Adalah cukup besar dan cukup dominan dalam kerajaan Ismail Sabri Yaakob di Parlimen mahupun di Putrajaya. Ismail Sabri dan Parti UMNO tidak boleh membuat keputusan sendiri kerana tanpa sokongan politik Muhyiddin Yassin dan Perikatan Nasional, Ismail Sabri tidak boleh buat apa-apa tentang pelantikan Ahmad Maslan sebagai timbalan Speaker Dewan Rakyat yang masih gagal untuk diselesaikan sehingga hari ini. Maka suka ataupun tidak, kedudukan AMNO di Putrajaya sebenarnya tidak selamat. Saya menjangkakan permainan tarik tali percaturan kuasa real politik Malaysia ini akan berterusan sehingga PRU 15. Apakah Ismail Sabri boleh terus bertahan menjadi Perdana Menteri ke-9 Malaysia di Putrajaya? Kerana kedudukan Ismail Sabri juga tidak selamat. Sekiranya Ismail Sabri mengikut arahan politik Muhyiddin Yassin, Parti Bersatu dan Perikatan Nasional. Kedudukan Ismail Sabri juga selaku Perdana Menteri ke-9 Malaysia tidak selamat sekiranya beliau membelakangkan tuntutan politik Najib Razak, Zahid Hamidi dan kartel politik kleptokrat penyamun 1MDB dalam UMNO. Sememangnya Ismail Sabri berada di tengah-tengah menjadi mangsa percaturan politik. Ramalan politik saya tetap sama. Ismail Sabri boleh ditumbangkan dan boleh digulingkan bila-bila masa di Putrajaya. Sekiranya perang dingin meletus secara besar-besaran melibatkan parti AMNO dan parti Perikatan Nasional di Putrajaya. Maka, apakah pandangan politik Pak Cik Mak Aro? Siapakah yang akan menang dalam percaturan perang dingin kuasa politik Malaysia sebelum PRU 15 dan selepas PRU 15? Apakah AMNO yang akan terkorban buat selama-lamanya atau parti bersatu dan perikatan nasional yang akan menang besar dalam percaturan politik baru ini? Sekian Wa bilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih rakyat Malaysia.